Sementara itu, Persatuan Sukan Elektronik Malaysia ESM menyuruh lebih banyak institusi pengajian tinggi awam dan swasta untuk mengiktiraf sukan elektronik e-sport sebagai aktiviti rasmi dan berdaftar. Menurut Presiden ESM, Datuk Lat Shariman Abdullah, 16 IPT telah mempunyai kelab e-sport yang berdaftar dengan ESM. Sokongan daripada pihak IPT amat penting dalam mengembangkan lagi potensi pelajar-pelajar yang terlibat dalam e-sport sekaligus menghindarkan mereka daripada terlibat dengan kegiatan jenayah dan juga gejala sosial. Tapi semangat daripada universiti untuk e-sport ni cukup besar. Sebab kalau kita tengok, kita punya pertandingan di peringkat Asia Tenggara pun, kebanyakannya adalah budak-budak yang belajar di universiti. Maknanya kalau kadang-kadang mak bapak tanya, bagus ke e-sport ni ganggu pelajaran ke tak? Bagi saya, yang champion semua pelajar universiti, jadi orang pandai lah masuk. ESM telah menubuhkan Akademi E-sport dengan kerjasama Asia Pacific University APU pada awal tahun ini. Kumpulan pertama pelajar yang menyertai program itu telah pun menamatkan latihan peringkat pertama selama 3 bulan. Dato' Lat menyatakan selepas menutup UiTM Major League E-sport Competition 2017, sempena Carnival Science dan Matematik UiTM